Bismillahirrahmanirrahim. Saya dari Bandar Tasik Kusuma. Buat masa 15 tahun. Kesnya kamu juga batuk rasa semua. Lepas buat ini, balik rumah tu ada batuk lagi sikit. Dia muntah ke semua tu. Dalam seminggu tu okey lah. Saya rasa macam okey. Dan bukan semua pun nak cuba. Saya rasa okey lah untuk rawatan macam ni. Boleh cuba lah. Okey.